Okey, batu yang berpenghuni tu. Anjing tak menyalak kat abang. Dia nyalak yang ikut abang. Dia boleh sense. Dia boleh rasa. Siapa kau? Siapa kau? Siapa kau di sebalik pokok ini? Kau mengekori aku ke? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Solihin. Wahai penghuni-penghuni yang ada di sini. Aku datang tiada berteman. Aku datang hanya untuk merungkai apa yang ada sini. Tiada niat untuk menjadikan kalian sebagai peneman. Tiada niat juga untuk mengganggu tempat kalian. Jika kalian berada di sekeliling aku, berikan aku satu petanda. Gerakkan pokok-pokok atau bunyikan apa-apa yang ada. Okey. Hey, thank you bagi gift. Kak. Kak. Phone apa bro? iPhone 10. Saya pakai iPhone 10. Saya pakai iPhone 10 bro. Ular buta malam. Oh, ya ke? Oh, satu ilmu yang bagus. Terima kasih. Ada lembaga hitam. Tak, tadi saya suluh ni, saya nampak satu kain putih kat sini. Ah, tepi pokok ni berdiri, saya nampak satu kain putih. Tu saya suluh lama-lama, tengok lama benda. Buta-buta juga, pijak dia kena patut. Betul, tu yang masalahnya. Hantu ni dia kacau je, pandai risau orang gila dan haiwan, betul? Mat pet, haiwan liar, yes. Sebagai paranormal, kita takut benda tu je sebenarnya. Kita takut benda tu je. Benda lain tak takut sangat. Tapi benda tu memang menakutkan lah. On the way. Mana kau? Bang, tingkap? Mana ada tingkap sini? Allah, tingkap! Assalamualaikum, Kismir. Aku kunci mulut kau! Duduk diam! Duduk diam, aku tidak apa-apakan kau. Duduk diam. Okey, dah diam. Okey, good boy. Okey, geng. Boleh, eh? Dia kena kurung ke? Nampak gaya macam kena kurung lah. Tak, tu siren kilang. Siren kilang. Kalau macam dah habis waktu ke apa kan. Nah, dia akan berbunyi. Boy! Oi.
dalam toilet. Hello? Hello? Oi. Tutup. Orang ke? Tak tahu ni. Kuat sangat bunyinya ni. Ada bunyi suara gelak. Ada bunyi suara gelak. Oi. Okay. Masuk, boy. Hello. Hello. Aku rasa tak tembus, eh, boy. Tak tembus, eh? Tembus. Ha? Bang, aku ada kung fu tau. Aku ada Wing Chun. Hello? Bang? Aku ada Wing Chun. Yelah, tak tembus lah, geng. Woi. Bunyi apa, Cong? Bunyi apa? Halo. Tadi. Full. Full lagi. Aduh. Aku tak tahu. Kenapa kau lari? Aku ikut lari, bodoh. Aku tak tahu, bodoh nampak macam dia lari kat kita. Oh, dia nampak. Tengah. Lagi kita tak nak bunuh dia, tak nak kacau apa-apa. Kita nak tahu cerita dia. Kalau tak, nanti esok kita datang lagi je kat dia. Wah, yang semalam lagi, weh. Ha? Ada benda lain aku nampak. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Weh, muka nenek, weh. Sekejap. Siap bercahaya, weh, mata dia. Allahu. Weh, nampak dalam live tadi? Tak, kami tak buka live. Rik. Ada kelibat, kelibat muka. Macam ada aku nampak tadi. Kenapa macam ada nampak tadi? Weh, ada laluan, weh. Weh. Laluan apa ni?
Ya Allah. Apa ni? Ni bangla apa? Loh, iloh, iloh. Wih, terpacak. Wih. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Siapa tu? Woi. Siapa tu? Ah, tunjuk sini. Kemari. Kemari kalian buat bangsa jin. Kemari kalian buat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar. Woi, besar woi. Woi, besar woi. Woi, besar woi. Belah sini, belah sini, belah sini, belah sini. Lampu eh, jap. Lampu kan ni, jap. Lampu kot, lampu, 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 lampu. Pantulan lampu. Sebab dia ada cermin, okey. Itulah dikejutkan dengan satu bunyi seperti budak kecil ataupun macam bayi. Tak tahu korang dapat dengar ke tak, tapi aku dengar macam gitulah. Macam bunyi bayi. Apa yang meninjau aku tu eh? Dah terang lampu ni. Tu macam. Jap. Apa? Geng, korang tengok tak geng? Aku tak alikam ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayah. Kenapa lah? Kenapa lah? Aduh. Dek. Ya ampun. Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Lupakan lagi. Okey. Suara sayu eh. Aku dengar ada suara sayu. Subhanallah, subhanallah. Woi. Datang. Sini. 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 Wahai bangsa jin, datanglah kemari. Astaghfirullahalazim, subhanallah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, ya Allah. Astaghfirullahalazim. Wahai jin, datanglah kemari. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya masyarakat, hadirlah engkau, ya Allah, ya Tuhan ku. Apa-apa bagi tahu, eh? Kalau rasa apa-apa bagi tahu. Kalau rasa apa-apa, bang, ni ajar benda pun ni, kena jumpa. Apa-apa jadi jumpa. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, ya Allah. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Subhanallah. Hadirlah engkau. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hadir lagi. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Bukan lagi, bukan lagi suara. Pandi lagi. Wujudlah kau, setan. Wujudlah kau, setan.
Aku tak takut dengan kau. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Hadirlah kau. Kemarilah. Aku tidak takut pun. Datang ya Allah, ya Tuhanku. Takut. Subhanallah, subhanallah. Bang. Bunyi suara, bang. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Ya, Masya Allah, Jin. Kemarilah engkau. Datanglah kepadaku, ya Allah. Datanglah. Di mana engkau? Wahai bangsa setan. Datanglah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Hadirlah. Wahai bangsa jin. Kemarilah engkau. Di mana engkau? Datanglah kepadaku. Saya rasa payah sangat ni, geng. Agak risiko tinggi. Subhanallah. Saya rasa saya kena private life lah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Allah. Subhanallah. Ya Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Datanglah kepadaku. Di mana engkau? Wahai setan. Subhanallah. Ya Allah. Dah. Masya Allah. Okey, yang mana nak join TV anda boleh teruskan power. Saya hadui datang. Hari ini teruskan, hari ini teruskan. Astaghfirullahalazim. Subhanallah, subhanallah. Datanglah. Aku tidak takut sedikit pun. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya Allah. Subhanallah. Allah Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya Allah. Ya Allah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Astaghfirullahalazim. Subhanallah. Datanglah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanallah. Subhanallah. Ya Allah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Datanglah bang, datanglah. Subhanallah, subhanallah. Abang. Astagfirullah, subhanallah. Kemana engkau? Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Subhanallah.